Okey, so kita kembali balik. So maksudnya sekarang apa yang boleh kita buat adalah saya dah move this circle ke sini dan saya tekan tukarkan dia punya layer ni jadi grid line ya. Okey, so apa yang saya akan buat seterusnya adalah masukkan text. Alright. So text kat sini saiz dia kecil saja, 3. Lepas tu kita besarkan sikit saiznya jadi 20. Oh, 20. Okey. Kita masukkan nombor A. Not sure was it A. Oh, sorry, ni nombor berapa? Nombor 3. Kita pergi balik, kita masukkan nombor 3. Apa kecil? 3, enter. Oh, terlalu kecil 3 nombor saiz ni. So saya kena besarkan lagi lah. Besarkan dia. Teks ni kecil. Macam mana kita nak besarkan dia? Kita akan double click. Okay, kita klik pada properties. Nak klik again pada properties. Text height 3 patutlah. So kita akan jadikan 25. Besarkan lagi, tak cukup 25. 50. Nampak macam okey. So kita akan gunakan 50. Okey, so kenapa ada 2 ni? Dia masuk 3 ni. Mereka ada 50, kita buang kosong ni. So tinggal 3 Okey, move naik ke atas balik. So inilah 3. Tapi dia punya layer masih lagi layer window. Kita akan tukar jadikan layer text. Okey. Alright, kita mungkin center sikit. Alright, move. Okey, so sekarang apa yang saya akan buat adalah saya akan copy semua grid line dan juga text ini dan letak di setiap hujung grid line ni. So saya akan copy CO, select object, tekan spacebar. Okey, select pada base point. Kita akan move sini 1, 2, 3. Okey, kat sini kita kena adjust sikit lah sebab dia tak betul kan. So, kita movekan dia, move pergi pada bucuk. Oh, sekarang saya nak berada di bawah ni tapi dia tidak boleh snap, dia cuma snap sini. So apa yang perlu saya buat adalah kita kena buka balik snap, pergi kepada node pun boleh, tangent pun boleh. Kita cuba node dulu Okey, move, masih tak boleh. So saya kena tukar balik snap tu, bukan tangent. Okey, kita akan klik pada quadrant. Okey, move, select object. Baru boleh select. So saya akan letak di hujung So ini akan kita copy 1, 2, 3. Okey, sekarang dah ada grid line. Okey, kita block untuk grid line. Tengok balik, ini 3, 2, 1. So yang atas tu adalah ABC. Okey, pergi balik pada AutoCAD. Saya akan tukar ini jadi 2. Double klikkan dia saja 1. So ini adalah A, ini adalah B, ini adalah C. Okey, so siap dia punya tata block untuk stage yang kelima create grid label. So stage yang ke-6, set up text style and dimension style. Kenapa saya kata text style and dimension style? Saya akan tunjukkan kenapa kalau kita tak set up. Okey, sekarang saya cuba masukkan dimension. Tengok masuk dimension. Okey, ini dimension yang kita tak set up lagi, dia punya text style dan dimension style. Sebenarnya ada dia punya dimension tapi kita tak nampak. So apa yang perlu kita buat adalah kita pergi kepada text ni, annotation kat bawah. Sebentar, di mana teks? Ada di sini. Mungkin di dalam annotate. Yes, di sini. Annotate. Kita klik sini. Okey, kita tukarkan bukan ni. Not here. Pergi dimension. Yes, this is the thing. So apa kita buat sekarang ni adalah kita akan tukar the dimension style manager ni. So kita akan buat a new one. Okey, buat satu dimension saya dimension dim
start, boleh nama apa-apa pun, saya boleh nama saya. Continue, kita start dengan standardnya. Standard, continue. Ok, ni standard. Ok, first kali saya nak tukarkan dia punya dimension ticking ni. First arrowhead, first kita akan jadikan dia architecture tick. Architecture tick juga, leader biarkan jadi arrowhead. Ok, size arrow kita ikut size ni. Sekarang size ini tadi berapa tadi? 30 kan? Kita akan jadikan dia size arrowhead jadi 10. Ok, besar sangat kan? Tak apa. Kita akan betulkan sebab ini macam ni sebab text dia. Ok, klik pada text. Tukarkan text height jadi 20. Baru nampak ok kan? Alright. So kita check lagi apa simbol dah, lines, arrowhead size. Yes. Sekarang ni dia tak ada extension. Kita nak bagi dia terkeluar sikit extension. Ok, apa maksud extension extend beyond tick. Ya, kita boleh extend beyond tick. Kita buat lah. Nampak dia keluar. Nampak dia dalam macam terkeluar sikit kan. Baru dah nampak canggih. Don't have. Kita buat 15. Ok, baseline spacing. Alright. Ok, sekarang ni dia punya text ni betul-betul di atas, di tengah-tengah line. Kita tak nak. Kita bagi dia di atas line. So, macam mana kita nak buat text di atas line? Kita pergi pada text. Ok, text placement. Ok, kita kalau letak sekarang dia centered. Kita nak letak dia above. Duduk atas. Ok, duduk atas. Horizontal pun above juga. Horizontal, text placement. Kalau horizontal kita nak ikut macam mana direction. Direction dia align with dimension line. So dia akan jadi macam ni lah, dekat line. Ok, so sekarang kita tekan. Nak offset tak? Kita cuba offset sikit. Besar sangat ni. Offset kena di 0.5 lah. So tak boleh. Tak boleh. Kita maintain balik 0.9. 8.5. Ok, fraction height scale 9 dah. Alright, klik ok. Sekarang ni kita set current and then close. Tengok dia berubah tak? Tak berubah. So kita kena edit ini. Kita buat dimension baru. Kita tengok dia ada perubahan tak? Ada, tapi masih tak nampak 4000. Tak cukup besar. So maksudnya kita kena besarkan lagi lah. Ok, kita pergi kat sini, dimension balik. Ok, kita bagi dimension tahun ni. Kita modify modify bukan override, modify decimal. Kita biarkan dia di kosong sebab terlalu banyak tadi kan. Size tadi tak nampak sangat, 25. So 15 bukan. Text kita adalah 20. Cuba kita besarkan sikit jadi 50. Ok, 50. So dia punya arrow pun kena tukar juga jadi 25. Tak nampak. So 50 biar kita ikut ni size text. Ok, sekarang kita klik ok. Kita set current, klik close. Berubah. Ok, nampak sikit lah. So kita tengok balik daripada ni, adakah dia sama besar? Dia pun sama besar dengan ni. So kita kena besarkan lagi. Besarkan pergi pada haki, modify. Kita jadikan dia 100 pula. 100, text pun 100. Ok, klik ok. Okay, set current. Terus baru nampak sikit kan. Right, sekarang ni dia tak extend ni. Kita nak bagi dia extend sikit. Extend, saya rasa kena buat 250 ni, besar ni. Ok, modify. Letakkan 200. Ni pun 200. Saya nak bagi dia extend. Mana tadi extend? Lines. Extend beyond line. Buat dah 5. Tak nampak. Kita kena besarkan lagi. Cuba buat 50. Besar lagi 50. Kita buat 150. Tinggi sangat. 90. Mana tadi ya? Dia extend. Offset beyond origin 50. Nombor atas tu bukan. Extension line. Itu biar. Not this one. Extend beyond tick. Alright, ni 50. 100 kita buat 100. Ok, dan klik ok. Set current, close. Alright, nampak besar sikit kan. Ok, barulah kita boleh buat dimension line. So sekarang saya kena tukarkan dia punya apa? Layer. So balik pada layer.
dimension. Okey dah. So ini pun sama juga, kita buat dimension daripada ujung ni sampai ke ujung sini, tarik. Kenapa tak tukar ni? Sebab saya nak tukar dia punya layer dimension. Alright, saya tukar buat dimension lagi, tukar buat dimension. Saya akan buat yang ni pula, dimension yang tengah ni pula ya, yang ni dan ini. Okey, pergi balik. So dimension zoom sikit sini ke sini, kita tarik buat tak ke tengah, dia tak move, kita nak move okey, dan di sini pula dimension. Okey, so begitulah cara kita nak buat dimensioning untuk step yang ke 6. So seterusnya kita akan sambung step yang ke 7 ke 8 pula.